I'm single. Okay, betul. Terus, cepat. Hentam. I am married. Betul, I am married. Okay, betul. Okay, next. Tepuk lah. She is a singer. Kena ada a, ya. Yeah? She is a singer. We are in the English class. Okay, boleh juga. Okay, bagus. Tepuk. Dengar. He is a lazy man. He is a lazy operator. Jadi maksudnya kalau kita tambah hujung dia, man ke, girl ke, woman ke, operator ke, worker ke, depan dia tambah a. Dia seorang yang malas. Dia malas. Dia seorang pekerja yang malas. Nampak? Bila pekerja tu kena seorang kan? Tu a. Ulang balik. He is lazy. Kalau tambah operator hujung dia? He is a lazy operator. Yes. Betul. Tepuk. Hulk is strong. Okay. Bagus. Tepuk. She is cute. Apa? Kau kata apa tadi? Dia kata apa tadi? Okay, cute. He is she ke she? She is cute. Okay, tambah girl hujung dia. She is cute. She is cute. She is a